Hari ini cendawan yang ditua banyak yang kering ya, sudah rosak. Tapi yang ini masih boleh makan. Nanti saya akan keringkan. Lepas tu masih lagi boleh masak sebab dia bukan sebab penyakit, cuma sebab dia kering. Okey. Masih boleh dimakan tapi yang ini tidak boleh dijual lah dalam keadaan macam ni. Mana orang mau beli kan? Cendawan tadi kering sebab kami punya kawasan bilik ni, ruang ni kering sebab beberapa hari lepas sangat panas. Jadi dalam rumah pun panas dan saya pun lupa panaskan, sejukkan rumah, ruang ni. Jadi hari ini saya letak kipas, kipas angin di lantai tu, saya letaklah air. Ini konon-konon sebagai macam humidifier lah, supaya ada wap air dalam kawasan ni. Entahlah dia terlampau kering. Nanti sikit hari lagi mungkin kena beli humidifier lah, kan? Yang penyembur wap air tu. Tidak boleh jadi ni, sebab sudah banyak yang makin apa tu bertumbuh kan, nanti rosak pula, rugilah kami kan. Okay, harap untuk sementara waktu ni berkesanlah.